Selamat petang semua. Tajuk pembentangan kami hari ini adalah peranan media sosial dalam menyebar mesej perpaduan. Saya akan menerangkan bagian penalar. Media sosial kini menjadi medium utama dan fungsi maklumat dan berhubung antara satu sama lain. Dengan sokongan teknologi ICT, mesej berkaitan perpaduan dapat disebarkan dengan lebih luas dan cepat. Platform ini membantu meningkatkan kesedaran tentang kepentingan toleransi, kerjasama, dan keharmonian antara kaum. Jika digunakan dengan bijak, media sosial sebenarnya mempunyai potensi yang besar untuk memberi kesan positif terhadap masyarakat. Platform seperti Facebook, Instagram, dan TikTok bukan hanya tempat hiburan, tetapi ia juga alat yang penting untuk menyebarkan maklumat dan meningkatkan kesedaran sosial serta perpaduan. Jadi, secara ringkasnya, apabila kita menggunakan media sosial dengan cara yang betul, ia bukan hanya platform komunikasi tetapi penyumbang penting dalam memperkukuh perpaduan rakyat bagi metodologi kajian ini pengumpulan data dijalankan menggunakan kaedah tinjauan kuantitatif instrumen kajian yang digunakan ialah soal selidik yang dibangunkan melalui google form soal selidik ini diedarkan kepada responden daripada pelbagai lapisan umur bagi mendapatkan pandangan yang lebih menyeluruh Proses pengedaran dilakukan melalui platform media sosial seperti WhatsApp kerana ia mudah diakses dan menjimatkan masa. Kemudian, semua data yang diperoleh akan dikumpulkan secara automatik melalui Google Form tersebut. Seterusnya, data tersebut dianalisis dan ditafsir bagi mencapai objektif kajian serta mendapatkan dapatan yang relevan. Saya akan menerangkan hasil dapatan soal selidik yang telah kami jalankan sebulan yang lalu Sebanyak 20 orang responden terdiri daripada Fakulti Kejujuran FK, FSTS, FSKTM, FSKPM, FPBK, FEB dan FMHS. Untuk soalan pertama yang diajukan ialah, adakah anda bersetuju bahawa media sosial memudahkan komunikasi antara kaum? Sebanyak 95% responden bersetuju manakala bagi 5% responden tidak bersetuju. Soalan kedua pula ialah, pada pendapat anda, adakah media sosial membantu mempercepatkan perkongsian maklumat tentang perpaduan? Untuk soalan ini, 100% responden bersetuju dengan pendapat ini. Untuk soalan ketiga pula, Adakah anda bersetuju bahawa media sosial boleh menjadi beban kerana wujudnya bully cyber atau hate speech? Sebanyak 90% responden bersetuju, manakala bagi 10% lagi tidak bersetuju. Untuk soalan keempat, adakah anda pernah mengalami tekanan, techno stress akibat penggunaan media sosial yang berlebihan? dengan stres ini merujuk kepada tekanan yang dihadapi akibat penggunaan uh, akibat maafkan saya, akibat daripada penggunaan ICT sebanyak 5% responden uh, memilih kerap manakala 45% responden memilih kadang-kadang uh, seterusnya 20% responden memilih jarang dan bagi 30% responden memilih tidak pernah. Seterusnya, merujuk kepada tujuan utama penggunaan media sosial. Hasil kajian menunjukkan bahawa 95% responden menggunakan media sosial untuk hiburan. Selain itu, 85% responden menggunakannya untuk berhubung dengan keluarga dan rakan. Manakala 80% bertujuan untuk mendapatkan maklumat atau info semasa. Namun begitu, hanya 35% responden menggunakan media sosial untuk mengikuti isu perpaduan dalam masyarakat dan 5% sahaja bagi tujuan permainan. Ini menunjukkan bahawa media sosial lebih banyak digunakan untuk tujuan peribadi berbanding penglibatan dalam isu kemasyarakatan seterusnya, bagi soalan sama ada media sosial boleh mengubah cara kita berinteraksi antara kaum dan budaya, sebanyak 95% responden bersetuju, manakala hanya 5% tidak bersetuju. Hal ini membuktikan bahawa media sosial mempunyai pengaruh yang besar dalam membentuk hubungan sosial dan interaksi antara budaya dalam masyarakat moden. Bagi aspek etika komunikasi pengguna media sosial pada masa kini, 50% responden berpendapat tahap etika komunikasi adalah baik. 45% menyatakan tahapnya kurang baik dan hanya 5% menilai sebagai sangat baik. Ini menunjukkan bahawa walaupun etika komunikasi berada pada tahap sederhana, masih terdapat kelemahan yang perlu diperbaiki agar komunikasi dalam talian lebih berhemah. Selain itu, bagi soalan berkaitan pendedahan terhadap komen berbau perkauman, penghinaan atau hate speech di media sosial, sebanyak 25% responden menyatakan sangat kerap, 50% kerap dan 25% jarang melihat komen sedemikian. Tiada responden yang menyatakan tidak pernah. Dapatan ini jelas menunjukkan bahawa kandungan negatif masih kerap wujud dan menjadi satu isu serius dalam penggunaan media sosial. Seterusnya, bagi tahap pengamalan etika dalam talian seperti menghormati orang lain, menjaga privasi dan menggunakan bahasa yang sopan, sebanyak 80% responden menyatakan mereka sentiasa mengamalkan etika tersebut, 10% kadang-kadang, 5% jarang dan 5% tidak pernah. Ini menunjukkan bahawa walaupun majoriti pengguna sedar akan kepentingan etika, masih terdapat sebahagian kecil yang kurang mengamalkannya secara konsisten. Untuk bahagian dapatan dan kajian yang seterusnya, mari kita lihat soalan 10. Sebanyak 100% daripada responden, mereka bersetuju bahawa media sosial mampu membantu dalam memahami budaya atau adat kaum lain. Dan untuk soalan 11, sebanyak 85% mereka bersetuju bahawa media sosial mampu memupuk sikap hormat-menghormati antara pengguna pelbagai kaum manakala lagi 15% mereka tidak bersetuju. Seterusnya, soalan 12, sebanyak 6.5% iaitu majoriti responden mereka pernah menerima atau tersilap percaya kepada fake news di media sosial. Hal ini kerana mereka tidak menyemak kesahihan sesuatu maklumat dahulu sebelum menyebarkan atau berkongsi kepada individu lain. Seterusnya iaitu soalan 13. Sebanyak 75% daripada responden mereka bimbang tentang privasi diri apabila media sosial dapat mengintip atau menjejak aktiviti mereka kerana media sosial ini dapat membuka ruang kepada pelbagai penyalahgunaan maklumat peribadi seperti nombor telefon, lokasi, gambar yang membolehkan penipuan ataupun kecurian identiti berlaku. Jadi mari kita beralih kepada soalan 14 iaitu adakah anda bersetuju bahawa deep fake boleh mengancam perpaduan masyarakat? Di sini kami telah menerima uh, 100% bahawa 100% daripada responden bahawa mereka bersetuju terhadap uh, kenyataan tersebut kerana deep fake ini boleh mengundang kepada pelbagai fitnah dan juga pelbagai perselisihan faham yang boleh menyebabkan perpecahan perpaduan di negara kita. Untuk pengetahuan anda semua, kami juga meminta pendapat daripada responden berkenaan dengan pendapat mereka tentang bagaimana ICT dan media sosial boleh digunakan dengan lebih berkesan untuk memupuk perpaduan nasional. Rata-rata responden menjawab melalui penyebaran kandungan positif dan mesej perpaduan, interaksi sehat antara kaum, pendidikan tentang kepelbagaian budaya, promosi aktiviti komuniti dan acara nasional serta penggunaan media sosial secara baik tanpa fitnah atau komen negatif. Soalan terakhir pula adalah apakah cabaran utama dalam memastikan media sosial digunakan secara beretika dan beradab di Malaysia. Secara keseluruhannya, responden menjawab seperti penyebaran maklumat palsu dan fitnah, komen perkauman dan provokasi, akaun palsu atau identiti anonim, kurangnya pengawasan dan pendidikan etika dan akhir sekali sukar mengawal kandungan kerana pengguna terlalu ramai. Itu sahaja dari bahagian analisis seterusnya. Kesimpulannya, setiap individu tidak kira budaya dan bangsa haruslah bertanggungjawab dalam menyemarakkan lagi api perpaduan dalam kalangan masyarakat terutamanya dengan memanfaatkan kemudahan teknologi pada masa kini iaitu media sosial. Contohnya, menggunakan platform tersebut dalam menyebarkan mesej-mesej perpaduan. -mesej dengan kandungan yang positif, interaktif dan kreatif, kita dapat menyatukan masyarakat, meningkatkan toleransi dan menyebarkan nilai perpaduan. Penggunaan terletak kepada setiap individu untuk menyebarkan kebaikan bukan kebencian